TV, KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila bernamish Tori ilan najah SPM Aishrin Wahid wa Aishrin Al-Yawm Antumai Luqman Hari ini anda bersama dengan saya Luqman insyaAllah Baiklah seperti biasa Jangan lupa amalkan SOP. Yang pertama, pakai pelitup muka. Yang kedua, jaga penjarakan fizikal dan yang ketiga, jangan lupa untuk kita memakai cecair pembasmi kuman insya-Allah. Baiklah. Insya-Allah yaum pada hari ini ta'alam an madah muhimah fi SPM, yakni dirasat Islamiah. Insya-Allah hari ini kita nak belajar salah satu subjek yang penting dalam SPM, iaitu dirasat Islamiah. Jadi seperti biasa, sebelum kita nak mulakan kelas, kita nak kenal dahulu siapakah guru kita pada hari ini. Jom kita saksikan profil beliau. marhaba indana yaum fi studio Ustaz Hafizuddin. Kaif hal Ustaz? Alhamdulillah, tamam. Alhamdulillah. Min aina ya Ustaz? Ana min Imtiaz Besut. Imin Besut, subhanallah. Baik Ustaz, jadi sebelum kita nak mulakan kelas seperti biasalah, kita nak lakukan SOP terlebih dahulu. Okey Ustaz, mungkin boleh ke sini Ustaz. Yang pertama kita kena pakai uh, cecair pembasmi kusma, uh, kuman. Silakan Ustaz. Ah. Uh. Boleh Ustaz duduk di sini? Okey. Okey, baik Ustaz. Dan yang ke kemudian barulah boleh kita buka pelitup yeah. muka kita, Ustaz. Dan ha, jangan kita buang merata-rata, Ustaz. Eh. Kita punya pelitup muka. Letak di tempat yang telah disediakan seperti yang kami ini. Ada plastik, okey? Baik. Ha, okey, Ustaz. Saya tengok di sini. Ada satu buku di atas meja saya ini. Okey. Tentang buku tentang uh, subjek kita pada hari ini. Jadi, mungkin Ustaz boleh ceritakan sedikit pandangan ustaz mengenai buku yang akan kita belajar pada hari ini silakan okey assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim yeah. buku yang kita akan pelajari pada hari ini adalah berkenaan dengan subjek akidah okay. iaitu buku salah satu buku turas yang dikarang oleh imam sanusi okey okay. baik ustaz okey yeah. jadi kita dah dengar pandangan daripada ustaz kita mengenai buku yang akan kita yeah. belajar pada hari ini jadi jom yeah. Alang hayana istami' ra'yu minat طلاب وطالبات. Jom sama-sama kita saksikan pandangan daripada pelajar kita pula. Dide TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Imran Zakon bin Ismail, calon SPM untuk sesi 2021 dari Sekolah Menengah Intan Sasan Terengganu Besut. Kepentingan mempelajari ilmu akidah adalah mengesahkan keimanan seseorang dan menambah keyakinan serta kefahaman terhadap ketuhanan, kerasulan dan perkara-perkara lain. -perkara Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Iza Akila binti Mustafa, calon SPM 2021 dari Sekolah Menengah Imtiaz Siasan Terengganu Besut. Kepentingan mempelajari ilmu akidah dapat menjadi satu asas padu kepada seseorang Muslim kerana ianya kunci penerimaan ibadah. Seterusnya, dapat mengekalkan dan mempertahankan ilmu akidah yang sebenar dalam kalangan masyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Wan Ahmad Iman bin Al Saidi, calon SPM 2021 dari Sekolah Menengah Impian, YSM Teng dan Nabise. Kepentingan mempelajari ilmu akidah adalah menjadikan ilmu itu sebagai benteng seseorang Muslim dalam menghindari ideologi kefahaman dan pelbagai ajaran sesat yang bercanggah dengan pegangan akidah ahli sunnah wal jamaah. TV KPM Okey, tamam. Baiklah, kita dah dengar dah pandangan daripada ustaz kita dan juga daripada pelajar-pelajar imtiaz. Okey, Ustaz. So, jadi sebelum kita nak mulakan kelas, uh, istirahat lazah. Kita nak berehat seketika. Boleh ke Ustaz? Boleh. Okey, jadi istamir, istamiru ma'ana wala tadhhab ila al-akhir. Jumpa selepas ini. Dide TV KPM. Dide TV KPM. Wassalan wa marhaban bikum ila barnamij Tariq ila Najah SPM 2021. Okey, Biasalah sempena dengan hari guru yang akan datang ni ramai murid-murid yang hantar surat ucapan kepada guru sebagai tanda terima kasih kepada mereka. Jadi antara yang menarik perhatian saya ialah salah satu kad di hadapan saya ini. Okey, yang ditulis oleh adik Nur Aisyah Umairah binti Masharul. Umur baru tujuh tahun. Okey, dari sekolah kebangsaan sana. Jadi jom tengok apakah yang dia tulis. Okey. Terima kasih cikgu. Ha, terima kasih cikgu. Okey dan yang menarik perhatian saya ayat yang ditulisnya. Seseorang ilmuwan bisa menghasilkan beberapa karya hebat. Tetapi seorang guru bisa menghasilkan ratusan orang hebat. Okey. Ha, ada lagi. Okey ini tersembunyi pula ni. Cuba tengok. Untuk semua guru yang mulia, jasa kalian akan selalu dikenang. Tetaplah menjadi pelita untuk anak bangsa. Terima kasih cikgu. Ah ha, dititipkan gambar beliau dengan cikgu-cikgu beliau. Okey. Jadi terima kasih kepada cikgu-cikgu yang telah mengajarkan ilmu kepada kita semua. Baiklah Ustaz, sebelum kita mulakan kelas, ha, kita nak berkenalan dulu Ustaz dengan anak murid kita. Boleh Ustaz? Boleh. Okey, nampak mereka pun dah bersedia. Jom kita berkenalan dengan mereka. Assalamualaikum. Oi, oh, putih belaka hari ni eh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Okey, tamam. Uh, mungkin uh, arif nafsakum. Okey? Mungkin boleh kenalkan diri anda semua? Boleh? Okey. Okey, bermula dengan uh, lelaki lah. Okey, silakan. Taufiq. Okey, silakan Taufiq. Arif nafsak. Okey. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Muhammad Taufik dan Mokhtar Ana min Imtiaz Sanjana -san Betul Okey Thumma Muhammad Khaidir. Tafadhal ya Muhammad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Ismi Muhammad Ismi Muhammad Khaidir bin Muhammad Azim Wa Ana min Madrasah Imtiaz Besut Hmm Okey tamam Thumma Muhammad Imran Ismi Muhammad Imran bin Muhammad Rufidi Wa ana min madrasah Imtiaz Besut Okey Thumma Tasnim mungkin Bismillahirrahmanirrahim Ismi Tasnim binti Muhammad Anwar Okey. Ana min Imtiaz Ya Santer Besut Okey tamam Thumma Anis mungkin Anis تفضل يا أنيس السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اسمي أنيس بوتيشا بنت سالمي أنا من مدرسة إم جي دي بس اوكي ثم أمالين؟ ينتل الأخير اوكي yang اخير. بسم الله الرحمن الرحيم اسمي تنكو أمالين شهادة بنت تنكو رازالي Anamin Madrasah Imtiasi Sentengganu Besar. Okey, nampaknya Ustaz, ke -enam, enam pelajar kita hari ini nampak semangat dan tak sabar Ustaz, ya, nak dah. belajar subjek pada hari ini. Jadi tanpa ya. buang masa, Ustaz boleh mulakan kelas kita pada hari ini. Dah fokal ya Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuhat tulab wa talibat, insyaAllah hari al ini kita akan kembali dengan apa yang kita pelajari pada tahun lepas jadi insyaAllah pada petang ini kita akan mengulang kaji apa yang telah kita belajar uh, pada tahun lepas. Ya. Yeah. Hmm. Okey, sebelum itu uh, ustaz nak uh, terangkan sedikit berkenaan kandungan yang terdapat dalam subjek yang uh, kita belajar yeah. iaitu uh, subjek Turas Dirasah Islamiah ini okay. mengandungi uh, mengandungi empat bidang. Yang pertama bidang akidah yang kedua bidang fiq, yang ketiga bidang akhlak dan yang keempat bidang bidang sirah. Dan hari ini kita masih lagi ulang kaji pada bidang akidah. Akidah. Ustaz. akidah. Sanrokis an akidah. Ya, sanrokis ada al akidah. Okey, baik. Okey. Kemudian ustaz nak terangkan sedikit apa kaitan di antara bidang akidah, fiq, akhlak dan juga as-sirah. Ya. Yeah. Okey, perumpamaan yang dibuat oleh ulama, uh, bidah akidah ini seperti tapak kepada sesebuah bangunan. Hmm. Yang mana tapak ini uh, sesebuah bangunan yang tinggi, asasnya mesti kuat. Betul, semakin Ustaz. tinggi sesuatu bangunan, semakin kuat asas yang berada uh, di, bawah. di di bawah tanah tu. Jadi yang inilah akidah yang kita tidak nampak, Betul. yang ada di dalam pegangan kepercayaan kita. Kemudian bidang fiqh ini lebih kepada hukum hakam berkenaan dengan ibadat, berkenaan dengan zahir amalan kita hmm. yang ini diibaratkan seperti sebuah bangunan yang yang tinggi, hmm. yang megah, yang kukuh. Yeah. Jadi asasnya adalah tapak itu, asasnya adalah akidah. Okay. Kemudian uh, al-akhlak perumpamaan seperti akhlak adalah pengesian kepada bangunan itu. Okay. Sebagaimana kita tengok sebuah bangunan yang kukuh dengan tapaknya dengan bangunan itu sendiri, okay. kemudian apa pengisian yang ada di dalam bangunan itu? Itulah akhlak. Itulah akhlak, okay. ruh kepada uh, pengisian kepada sesuatu bangunan. Baik. Maknanya tamam. tidak cukup sekadar tapak, tidak sempurna sekadar tapak, dan juga tidak sempurna jika ada tapak dan bangunan tetapi pengisiannya kosong. Okay. Uh, maknanya uh, bila dah lengkap akidah, fik dan juga akhlak maka sempurnalah bangunan itu berserta dengan pengesian yang ada di dalamnya. Okey? Kemudian ketiga-tiga bidang ini yeah. uh, didapati daripada perjalanan sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita akan dapati berkenaan dengan akidah, berkenaan dengan fik dan juga berkenaan dengan akhlak di dalam perjalanan sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey? Okey baik ustaz. Mana kata ustaz empat perkara ni perlu dihubungkaitkan? Ya. Yeah dan merupakan tiga asas fardu ain akidah fiq ya. dan juga akhlak Baik, jika salah satu sahaja maka tidak sempurna uh, agama seseorang ya, betul. kerana inilah merupakan asas kepada fardu ain okey okay. seterusnya ini kitab yang akan kita gunakan iaitu Syarh umul barahin hmm. yang telah uh, ustaz terangkan uh, pada slot ya. sebelum ini seterusnya ini yang uh, bidang yang kedua ya. uh, kitab fathul Qari Bil mujib berkenaan dengan fik. Seterusnya kitab yang ketiga adalah kitab Bidayatul Hidayah. Kemudian bahagian bidang yang keempat berkenaan dengan sirah kita menggunakan kitab Khulasah Nurul Yaqin. Okey baik. Okay. Kemudian ialah berkenaan dengan format pentaksiran Turas dirolak Islamiah yang mana terbahagi kepada dua kertas. Ada kertas satu dan juga kertas dua. Kertas satu berbentuk ujian bertulis, manakala okay. kertas dua adalah berbentuk ujian lisan. Okey. Untuk ujian bertulis ini kita ada objektif pelbagai bentuk diuji dalam 20 soalan. Okay. Mengisi tempat kosong, betul-salah okay. dan sebagainya. Kemudian kita ada soalan berbentuk subjektif iaitu empat soalan. Empat soalan hmm. mewakili kepada empat bidang iaitu bidang akidah, bidang fiqh, bidang akhlak dan, dan juga sirah. bidang sirah. Jadi setiap bidang itu mewakili 20 markah. Okay. jadi ke, semua empat soalan itu adalah 80 markah. 80 markah dicampur dengan 20 markah soalan objektif mm -hmm. bermakna kita ada 100 markah. Okey, baik. Kemudian wajarannya adalah 70 markah. Daripada satu markah diwajarkan menjadi 70 markah itu pada kertas yang pertama. Okey, kertas yang kedua kita ada ujian lisan iaitu hafazan dan juga amali iaitu kita ada tugasan matan. Ia ini pelajar diuji hafalan matan mereka hafalan matan matan itu adalah ringkasan ilmu tauhid dan juga ringkasan ilmu fiqh diuji kepada pelajar dan juga mereka ada tugasan bersepadu yang mana mereka membuat persembahan khutbah, tazkirah, forum dan sebagainya yang juga diambil markah itu untuk dimasukkan ke dalam kertas dua jadi wajaran daripada 100 markah itu diwajarkan menjadi 30 markah seterusnya Okey, uh, yang ini kita ringkaskan. Okey, kemudian kita akan masuk kepada uh, pelajaran hari ini, kita akan ulang kaji berkenaan uh, masih lagi dalam bidang akidah okay. berkenaan dengan tajuk sifat kidam dan juga sifat baqa. Okay. Jadi kita fokus kepada sifat kidam dan baqa Okey. Ya. Baik, silakan Ustaz. Okey, uh, sebelum ini Ustaz dah terangkan berkenaan bahawa akidah itu terbahagi kepada tiga bahagian iaitu ilahiyat, ketuhanan, kenabian dan juga perkara-perkara ghaib. -perkara kemudian hari ini kita akan fokuskan lagi kepada bahagian ketuhanan yang mana bahagian ketuhanan ini terbahagi kepada sifat yang pasti bagi Tuhan iaitu hmm. sifat yang wajib, kemudian sifat yang mustahil bagi Tuhan iaitu sifat yang mustahil dan juga okay. yang terakhir sifat yang harus bagi Tuhan. Kemudian kita akan fokuskan kepada sifat yang wajib, sifat yang pasti bagi Tuhan iaitu terbahagi kepada empat bahagian nafsiyah salbiah, maani dan juga maknawiah. Hmm. Jadi uh, pelajar sekalian, okay. sebelum ini kita dah ulang kaji berkenaan dengan sifat nafsiyah yang terdiri daripada sifat wujud dan hari ini insya-Allah kita akan ulang kaji bahagian yang kedua iaitu bahagian sifat salbiah hmm. yang terdiri daripada lima sifat dan kita akan fokuskan kepada sifat kidam dan juga sifat okay. bakok. Okey, baik. Qidam okay. dan bakok. Silakan. Seterusnya, ini bahagian akidah terbahagi kepada tiga, ketuhanan, kenabian dan juga perkara-perkara raib. Okey, seterusnya ini sifat yang wajib yang dah Ustaz terangkan sebelum ini. Kemudian kita akan masuk lagi kepada yang ini, iaitu pembahagian sifat yang wajib. Yang pertama berkenaan nafsiah dah diterangkan sebelum ini. Kemudian hari ini kita akan fokuskan kepada salbiah. Kemudian Seterusnya kita akan fokuskan kepada makni dan juga maknawiyah pada masa akan datang. Okey, kemudian kita tengok kepada takrif. Apa yang dimaksudkan dengan sifat salbiah? Ya, Sebelum betul. ini ustaz dah terangkan apa yang dimaksudkan dengan sifat nafsiyah. Pada hari ini ustaz akan terangkan berkenaan apa yang dimaksudkan dengan sifat salbiah. Sifat salbiah dari segi bahasa salb dengan makna annafi iaitu menafikan sesuatu. Salb dengan makna nafi iaitu kita nak menafikan sesuatu. Okey, dari segi ta'rif, ta sifatul salbiyah diletakkan ta'rif ta oleh Imam Sanusi dalam kitabnya Syarh Umil Barahin dengan adamu amrin la, la yaliqu billah iaitu tenafinya sesuatu yang tidak layak dengan Tuhan. itu dari segi ta'rif. Ta adamu amrin la yaliqu billah. Tenafinya sesuatu yang tidak layak dengan Tuhan. Contoh bila kita mulakan dengan sifat qidam. Qidam itu bahasa Arab diterjemahkan kepada bahasa Melayu iaitu sedia. Kita bila kita terjemahkan kepada bahasa Melayu adalah sedia. Dan makna kepada sedia itulah ternafinya sesuatu yang tidak layak bagi Tuhan. Hmm. Jadi, bila kita kata apa yang dimaksudkan, apa yang dimaknakan dengan sedia, sedia adalah dengan makna adamu al-awwaliyah lil wujud. Tidak ada permulaan bagi wujud. Jadi, bila kita sebut tidak ada, itulah makna nafi dan itulah balik kepada sifat salbiah. Hmm. Jadi kesemua sifat-sifat salbiah ini ada perkataan tidak ataupun ada perkataan tiada yang menunjukkan kepada makna Ternafi salb. Jadi okay. itu makna sal setiap sifat itu ada makna yang yang dinafikan sesuatu yang tidak layak dengan Tuhan. Seperti okay, permulaan itu tidak layak kepada kepada hmm. Tuhan. Okay, Seterusnya Okey sebelum itu uh, ustaz nak tanya kepada pelajar. Okey boleh. Ustaz nak tanya kepada pelajar. Silakan. Okey, man minkum yuridu an yujiba hadha sual. Yeah. As-sual huwa mal muradu bisifatis salbiyah. Apakah yang dimaksudkan dengan sifat salbiyah? Okey. Ada siapa nak jawab? Okey Amalin. Naam. Tafaddali ya Amalin. Ya. Yeah. Uh lainnya sifat salbiah. Hmm. Ehm um, ada muamirin la yaliku billah. Ya, itu jawapan yang sahih. Ahsan. Okay, tamam. Ya amalin. Jadi uh, makna sifat salbiah adalah tenafinya sesuatu yang tidak layak dengan Tuhan. Hmm, ah ha, contohnya okay. permulaan tadi, ha, jadi permulaan itu adalah sesuatu yang tidak layak dengan okay. dengan Tuhan. Itu Baik makna ya. sifat salbiah. Seterusnya ini sifat wujud yang telah diterangkan sebelum ini. Okay. Kemudian kita masuk kepada sifat salbiah. Okay. Imam Sanusi dalam kitabnya menyebutkan... ...sifat-sifat yang wajib kita ketahui... ...secara tafsil, secara terperinci bagi ketuhanan... ...bagi sifat-sifat Tuhan bermula dengan sifat wujud. Kemudian sifat yang kedua kita masuk kepada wal-qidamu... ...dan yang ketiga kita masuk kepada wal-baqa. Kita akan fokuskan kepada sifat qidam dan juga sifat baqa. Kemudian... Apa yang dimaksudkan dengan sifat qidam? Apa yang dimaksudkan dengan sifat qidam? Okey. bagi qidam adalah Adamu al awwaliyati lil wujud. Haitu tidak ada permulaan bagi wujud. Okey. Hmm. Jadi bila kita tengok tidak ada", tidak ada, tidak ada itulah makna ternafi, makna bagi salbiah. Bila kita sebut qidam diterjemahkan sebagai sedia dan makna sedia itu tidak ada permulaan. Hmm. Jadi tidak ada permulaan itulah ...balik kepada sifat salbiah. Sifat yang menafikan sesuatu perkara... ...yang tidak layak bagi Tuhan. Okay. Kemudian, jika kita tengok sifat ini bagi makhluk... ...ada tak makhluk yang bersifat dengan sifat kidam? Bila kita kata Tuhan itu tidak ada permulaan. Bila kita balik kepada makhluk, kita tengok kepada makhluk... ...adakah ada makhluk yang bersifat dengan sifat kidam... Jadi, Ustaz, Bukan, Ustaz? Nak, nak tanya kepada pelajar. Okey, Ustaz. Nah. Okay. Okay. Siapakah yang Siapa seterusnya? Siapa yang nak jawab soalan ini? Okey, Ada tak makhluk yang mana bersifat dengan, dengan sifat kidam. kidam seperti sifat kidam Allah Ta'ala? Okey, okay. Siapa nak jawab? Man? Okey, okay. yes, tafadhal. Siapa boleh jawab? Okey, okay, Anis. Okey, tafadhal ya, Anis. Okey jawapannya tak. adalah tidak. Oh pendek ya? Ah uh, tidak. Oh. Jadi sebab bila kita kata uh, adakah jawapan ni sama ada na'am ataupun la. Jadi kalau dari sudut peperiksaan ada ada markah ustaz. Okey. Uh, uh, dari sudut sudut uh, sudut peperiksaan kita bagi satu markah. Oh, Itu jawapan, jawapan. dia. Okey. Na'am ataupun la. Okey. Uh, maknanya, kalau betul betul na'am. Oh, okay. Kalau salah uh, salah. Oh, Okey, baik ustaz. Okey. Jadi uh, jawapan dia adalah ...tidak. Maknanya tidak ada makhluk yang bersifat dengan sifat kidam... sebagaimana hmm. Tuhan bersifat dengan sifat kidam. Okay. Kita tengok kepada makhluk. Setiap makhluk ada permulaan. Kita bila ada, kita tak dilahirkan di muka dunia ni ...ada permulaan. Betul. Seri Pentas ini ada permulaan. Betul. Kitab yang kita belajar ada permulaan. Macam Ibu kita. bapa kita ada permulaan. Betul. Bumi, langit, malaikat, syurga, neraka, arash, kolam... ...semua makhluk Allah Ta'ala ada permulaan. Tetapi Tuhan itu sendiri tidak bersifat dengan sifat ada permulaan. Oh, okay. Jadi Tuhan itu bersifat dengan sifat tidak ada permulaan. Jadi tidak ada makhluk yang bersifat sama dengan Tuhan iaitu sifat tidak ada permulaan. Oh, okay. Itu beza dia. Okey. Kemudian uh, kita tengok pula kepada sifat baqa. Sifat baqa iaitu okay. adamul akhiriyati lil wujud. Tidak ada akhir bagi kewujudan Tuhan sebagaimana kewujudan Tuhan tidak ada permulaan okay. berbeza dengan uh, dengan kewujudan kita yang ada permulaan jadi uh, kewujudan Tuhan tidak ada permulaan dan tidak ada akhir bila hmm. kita perhatikan kepada makhluk kita makhluk kita ada permulaan dan, dan suatu kita masa maklum. kita juga ada akhir dan ya, dunia betul, ini betul. kita yakin bahawa pengakhiran dunia ini berakhir dengan berlakunya kiamat ya, jadi setiap perkara itu dia ada permulaan dan ada akhir kecuali hmm. Tuhan yang tidak ada mula dan juga tidak ada akhir. Ya betul. Okay. Ustaz. Ustaz, Kemudian seterusnya. Seterusnya disebut oleh Imam Sanusi dalam matanya... Okay. fa hadhihi sifatin. Inilah enam sifat. Bermula daripada sifat wujud sampai kepada sifat al-wahdaniyah. Hmm. Yang pertama iaitu sifat wujud termasuk dalam kategori nafsiyah al-ula nafsiyah, hmm. iaitu sifat wujud sifat nafsiyah telah uh, ustaz terangkan okay. dalam slot sebelum ini. Wahiyal wujud dan kemudian yang lima sifat lagi seterusnya adalah sifat jenis salbiah iaitu jadi ustaz ini antara matan yang mereka kena hafal iya, lah, ya ini antara matan yang perlu dihafal okay. dan diuji kepada pelajar okay. yang termasuk dalam uh, kertas dua tadi okey uh, seterusnya Baik. kita tengok kepada okey kemudian uh, tajuk sifat qidam zamani bagi makhluk dalam okay. bahasa arab ada uh, dinamakan sebagai qidam zamani ...kidam zaman ini berbeza dengan sifat kidam Tuhan. Yang mana maksud yang dimaksudkan dengan kidam zaman ini... ...adalah panjang masa melebihi setahun. Jadi okay. makhluk boleh kita katakan bersifat dengan kidam... ...tetapi bukan seperti kidam Tuhan. Tetapi kidam zaman ini oh. iaitu panjang masa... ...tetapi tetap mempunyai permulaan. Okay. Contohnya dah lebih setahun. Contohnya usia kita okay. 36, 35, hmm, 26 dan sebagainya walaupun uh, usia kita dah berpuluh tahun yeah. tetapi tetap ada permulaan. Betul. Itu kita namakan sebagai kidam zamani. Ya hmm. ini bagi makhluk tidak layak bagi Tuhan. Okey. Okey, jadi kita tengok takrif bagi kidam zamani al muradu bil qidam bil zamani wujudi iaitu panjang masanya kewujudan sesuatu wa in kana hadithan bil adam dan ianya adalah hadisan baharu dengan mana ada permulaan didahului dengan tiada. Mana okay. walaupun panjang masa sekalipun, contohnya bumi ini okay. berapa bilion tahun dah ada tetapi tetap didahului dengan adanya permulaan dan didahului dengan asalnya tiada. Jadi ini kidam zaman zamani balik kepada sifat makhluk, bukan okay, balik baik. kepada sifat Tuhan yang mana sifat Tuhanlah kidam zati, kidam yang mana tidak menerima adanya permulaan. Okey baik. Okey. Sebab tu sebagai khulashah kepada qidam zamani zamani ini, okay. zaman ini al-qidamuz zamaniyyu muhalun 'ala Allah. Sifat qidam zaman ini yang panjang masa yang ada permulaan adalah sesuatu yang mustahil kepada Allah Taala ke atas Allah kerana li'anna wujud Allahhi wujudnya Tuhan itu la yataqayyad bi zaman wa makan. Tidak terikat dengan masa ...dan juga tidak terikat dengan tempat. Kulli huma, kerana tempat dan masa itu adalah perkara yang ada permulaan. Ya, masa betul. itu ada permulaan bila kita dilahirkan... ...bila uh, kita pergi kepada satu tempat dan sebagainya. Bila sesuatu benda itu ada. Dan juga tempat itu adalah sesuatu yang baru... ...yang ada permulaan yang tidak layak dengan Tuhan. Jadi okay. ini antara poin Ustaz yang kita kena fokus Ustaz eh. Yeah. Sebab takut takut kadang-kadang tertukar dengan orang kata kidam Allah. Ya. Yeah. Ha, yeah. Jadi bezanya adalah kidam zaman ini untuk makhluk okay. yang masanya lebih okay. daripada setahun sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitanir rajim kal urujunil qadim. Seperti mayang kurma yang qadim. Jadi mayang kurma itu adalah makhluk yang mana seperti mayang kurma yang qadim dengan makna yang lama bukan yang tidak ada permulaan qadim sebagaimana kita baca dalam surah yasin tu kalau okay. urjunil qadim seperti mayang kurma yang lama hmm. yang mana yang lama dengan mana yang lebih tempohnya daripada setahun. bukan okay. yang tidak ada permulaan jadi Baik. boleh kita gunakan qidam ataupun qadim untuk makhluk tapi dengan makna qidam zamani lama tempoh masa lebih daripada setahun. tapi okay. bila balik kepada sifat tuhan itu bermakna sifat Tuhan yang tidak ada permulaan berbeza dengan makhluk yang mana tetap setiap makhluk ada permulaan okey tamam ustaz okay. cum ustaz okey kemudian kita akan pergi kepada sifat baqa' aridi bagi sepuluh makhluk tadi kita dah bicarakan berkenaan dengan sifat kekal setiap kita ini akan binasa sama ada dengan kematian sama ada dengan berlaku kiamat dan sebagainya setiap daripada makhluk akan binasa sebagaimana setiap makhluk ada permulaan makhluk juga ada akhirnya ya. setiap yang ada permulaan akan berakhir hmm. kemudian tetapi ada juga, ada 10 makhluk yang mana kekal walaupun oh. ada permulaan tetapi ada 10 makhluk yang mana mereka itu kekal di sisi Allah taala tak ada pengakhiran tidak ada pengakhiran oh. jadi ayat apa, yani, apa apakah makhluk yang okay tidak binasa. Tak sabar nak tahu ni. Ha. Okey, yang pertama iaitu al jannah wan nar. Dia lima lima pasangan. Al jannah wan nar, syurga dan neraka yang mana ada permulaan. Allah Taala yang mencipta syurga, Allah Taala yang mencipta neraka tetapi dalam masa yang sama Allah Taala mengekalkan syurga dan mengekalkan neraka dan semua isi yang ada dalam syurga dan semua isi yang ada dalam neraka. Patutlah Allah kata dalam Quran, syurgalah tempat yang kekal Ustaz ya. Ya dan tidak ada akhir. Berlaku okay. kiamat sekalipun, syurga dan neraka tetap kekal. Okey, exactly. Okay. Kemudian uh, pasangan yang kedua adalah al-lawh wal qalam. Mm -hmm. Al-lawh iaitu papan tulisan tercatat segala uh, perkara berkenaan dengan makhluk yang kita yakini walaupun kita tak pernah nampak adanya makhluk yang bernama lawh dan juga adanya qalam. Qalam ni seolah-olah seperti pen, yeah. pensel mm -hmm. yang menulis apa yang tercatat dalam lawh iaitu al-lawh al-mahfuz. Seterusnya pasangan pasangan seterusnya adalah al-arsh wal kursi. Arash makhluk Allah yang terbesar dijadikan daripada cahaya yang juga ialah bumbung kepada syurga. Kemudian al-kursi juga salah satu makhluk Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang lebih kecil daripada arsh. Kemudian pasangan seterusnya adalah ruh wa ajbu dhanab. Ini pada diri kita sebenarnya ada dua perkara yang ada permulaan tapi dikekalkan oleh Allah Ta'ala yang tidak akan binasa. Yang pertama iaitu ruh. Ruh kita dijadikan terlebih dahulu daripada badan. Maksudnya okay. sebelum badan kita ada, ruh kita dah ada. Hmm. Ini semua termasuk dalam perkara sama'iyat, perkara yang kita yakini perkara itu. Baik, okay. Kemudian satu lagi ajibu dhanab. dhanab. ini adalah tulang yang terkecil yang berada di belakang kita. Bermula daripada tulang belakang, berakhir dengan tulang namanya ajibu dhanab. Tuhan, uh, tulang ini tulang yang terakhir pada uh, pada tulang belakang okay. dikekalkan oleh Allah taala sehingga hari kiamat dibangkitkan kembali manusia dan uh, kita akan tumbuh seperti biji benih daripada tulang ini menjadi jasad uh, menjadi jasad semula hmm. kemudian roh kita akan masuk ke dalam jasad hmm. jadi tulang ini walaupun manusia mati kerana hancur terbakar lemas okay. dan sebagainya tetap kekal seolah-olah yeah. kalau kapal terbang tu seperti kotak hitam tu hmm. yang yang kekal. Jadi okay. ya inilah yang dikekalkan pada jasad kita, ruh dan juga ajibul zanab, tulang okay. ajibul zanab. Dan yang terakhir Ustaz? Okey, yang terakhir iaitu jasad para nabi dan juga jasad syuhada okay. kekal. Yang dikekalkan oleh Allah Taala semua para nabi jasad dia tidak dimakan oleh tanah okay. dan juga jasad orang yang syahid berperang di jalan Allah taala. Okey. Okay. Baik ustaz, banyak lagi yang kita nak bicarakan sebenarnya. Yeah. Walakin istirahat lahza. Okey, kita sudah seketika dan istamiru istami rumah ana, wala tadhhab ilal akhir. Kembali selepas okay. ini. Dide TV KPM Dide TV KPM Ahlan wa salam wa marhaban bikum ila bernama shtori ilan najah SPM 2021. Kepada anda semua, jangan lupa amalkan SOP, pakai pelitup muka, jaga penjarakan fizikal dan pakai cecair pembasmi kuman. Baiklah, tadi kita dah Ustaz, Ustaz ada sebut yeah. tentang uh, 10 perkara ni dia yeah. tak akan binasa yeah. Ustaz. 10 makhluk. Uh, 10 makhluk Ustaz, yeah. maafkan saya. Jadi... Yeah. Bila tak binasa ini kekal lah ustaz ya? ya. Jadi adakah sama kekal makhluk ini dengan kekal Allah? Ya. Tak fikir juga kita. Jadi uh, jadi rasanya soalan tu kita kembalikan kepada pelajar. Ah, kita cantik, uji ustaz. pelajar dulu. Ada nama orang ni Zain? Okey. Ustaz ustaz boleh okay. ke saya pilih? Okey. Eh uh, Luqman pilih. Saya pilih eh. Ya? Okey, okay, saya pilih yang laki lah. okey. Okay. Uh, saya suka dengan Taufiq nampak comel ustaz. Okey, Taufiq. <laughs> okey, ya Muhammad okay. Taufiq, tafadhal. Ajib, soalan. sual Okey. Soalannya uh, la. La. Okey, hmm. itu jawabannya. Jadi uh, walaupun 10 perkara ini kekal, okey. tapi adakah kekalnya itu sama dengan kekal Tuhan? Uh -huh. Jawapannya tidak. Tidak. Kerana apa? Kerana kekal Tuhan itu tidak ada sesiapa yang mengekalkan zat Tuhan dan sifat-sifat okay. Tuhan. Tetapi 10 makhluk ini kekal kerana Tuhan yang ingin mengekalkan okay. dan Tuhan yang mengekalkan 10 makhluk ini. Itu ada beza dia walaupun sama-sama kekal, tidak binasa, tetapi kekalnya Tuhan, tidak ada sesiapa yang mengekalkan kekalnya sepuluh makhluk ini dikekalkan oleh Tuhan. Hmm. Okey, itu beza dia. Baik. Okey, jadi, yang kita sebut sebagai baqwa Allahi dhatiyun. Kekalnya Allah adalah dhati, kekal yang sejati. Okay. Kemudian baqa'ul makhlukat, kekalnya makhlukat al-ashr yang sepuluh itu adalah aridhi mendatang. Mendatang dengan mana Tuhan yang ingin mengekalkan sepuluh makhluk itu. Hmm. Okey. Kemudian uh... okey Ustaz, tentang tadi yeah. uh, saya tertarik dengan hujung tadi antara yeah. yang kelima yeah. uh, perkara takkan binasa itu iaitu ambiat dan syuhada. Yeah. Kadang-kadang kan kita pernah dengar cerita Ustaz, yeah. tengok YouTube, yeah. apabila ada berlakunya pemindahan mayat Ustaz, yeah. pasal yang penggali kubur kata, Ish, yeah. kenapa tak tak reput mayat ni?" Yeah, yeah. Bila tengok-tengok bukan orang yeah. orang nabi pun bukan nabi. Yeah. Tok apa tok kadiah, yeah. tok imam, yeah. orang biasa hafal yeah. Quran. Yeah bukan orang yang mati syahid bukan para nabi tetapi uh, jasad mereka kadang-kadang dikekalkan oleh Allah Taala berlaku macam tu untuk Allah Taala Tuhan memberi pengajaran kepada kita itu adalah kuat termasuk dalam kuasa kudrah Allah Taala jadi okay. adakah uh, kekalnya jasad mereka yang tidak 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 hancur tu walaupun bukan termasuk jasad dan biak dan juga jasad syuhada termasuk dalam bahagian mana hmm. nah, jadi yang tu sebenarnya adalah uh, kalau kita kata jasad para nabi dan juga jasad syuhada itu confirm pasti okay. bila seorang uh, seorang nabi seorang syuhada pasti jasad mereka dikekalkan oleh Allah taala baik kemudian yang lain selain daripada itu yang mereka yang beramal soleh mereka yang menghafal al-Quran para ulama para wali Allah dan sebagainya itu terpulang kepada Allah taala sama ada untuk mengekalkan hmm. ataupun tidak mengekalkan oh. tetapi bukan secara pasti okay. maksudnya bukanlah kita kata jasad tu imam pasti kekal oh, okay. tidak Jasad orang yang hafal Al-Quran pasti kekal Tidak Tapi bila berlaku macam tu, Itu Allah Ta'ala nak memberi kemuliaan kepada mereka okay. Disebabkan apa yang mereka beramal okay. Jadi, Jadi untung ada adik, adik kita Ustaz ya, hafal Al-Quran Ya, kita harap Allah. Maknanya, mereka yang benar-benar menjaga Al-Quran ya, Juga betul. dikekalkan jasad mereka sebagai kemuliaan kepada mereka Okey baik Ustaz Tadi okay. Ustaz dah cerita panjang lebar Mungkin Ustaz ada soalan ya. yang boleh diajukan kepada uh, anak pelajar kita Ya, okey uh, Kita teruskan dengan soalan Iaitu, okey uh, tadi kita dah belajar berkenaan dengan sifat qidam dan juga hmm. sifat bakar Allah Taala. Jadi ustaz nak tanya mal muradu bil qidami. Apakah yang dimaksudkan dengan sifat qidam? Apakah ta'rif bagi sifat qidam? Okey, mudah je ni. Okey, okay. siapakah? Ustaz pilih ustaz. Okey. Uh, siapa nak nak jawab? Okey. Kita bagi perempuanlah okay. pula. Okey. Okay. Anis lah Anis. Anis. Okey Anis. Okey. Okay. Anis tak apa oleh Anis. Tak Anis. Okay. Anis boleh jawab? Apakah yang dimaksudkan dengan sifat Kidam? Okay. Mungkin boleh on kan? Uh, boleh onkan kan mic? Adamul oh. al awaliyah lil wujud. Okey, bagus. Itu Ooh. jawapannya. Iaitu, apa yang dimaksud dengan, dengan Kidam... ...bila kita terjemahkan okay. kepada bahasa Melayu... ...itu adalah sedia. Tapi maksud sebenar adalah... ...tidak ada permulaan bagi wujudnya Tuhan. Okay. Dengan Baik. bahasa mudah... Tuhan itu tidak ada permulaan. Okey. Soalan-soalan mudah ke susah, Ini soalan eh uh, soalan takrif, soalan mudah. Okay. Kita bagi dua markah. Dua markah. Baik. Soalan soalan berkenaan dengan takrif. Okay. Di soalan Lajib, payah saya. tu dia pergi kepada dalil. Apa nah. dalil? Kita kata Tuhan itu uh, tidak binasa. Apa dalil kita kata Tuhan itu tidak ada okay. permulaan? Itu perlu kepada uh, akal untuk berfikir. Okey. Okay. Tapi okay. setakat kalau yang orang kata adik tafsir Quran ni mungkin senang eh. Oh, yeah, yeah. <laughs> kalau dalil-dalil daripada Al-Quran lagi-lagi mudah. Ya yeah, betul. Okay. Zat, seterusnya. seterusnya. Okey, mal muradu bisifatil baqa. Siapa yeah. nak jawab? Apakah yang dimaksudkan dengan sifat baqa? Okey, silakan. Okey, siapa nak jawab? Siapa jawab usah kata makan lebih usah bagi. Okey. <laughs> okey, silakan. Siapakah? Okey, Amalin mungkin? Amalin. Tafadhal ya Amalin. Okey. Okay. Siapa ni? Uh, amalin. Amalin, okey. Okay. Uh, sifatul baqa' uh, okay. ada uh, ada mul al akhiriyah lil wujud. Okey, tidak ada akhir bagi wujudnya Tuhan. Hmm. Itu maksud sifat bakok kekal. Bila okay. kita sebut kekal, kekal makna salbiahnya adalah kita menafikan akhir bagi Tuhan. Itu makna salbiah. Yaitu kekal dengan makna tidak ada akhir bagi Tuhan. Okey. Okey, seterusnya. Okey, Ustaz. Okey, kita uh, kita pergi lagi Okay. Ini lawan bagi sifat qidam dan juga bakok. Okay. Kita berpegang bahawa Tuhan itu bersifat dengan sifat qidam. Tidak ada permulaan. Dalam masa yang sama, kita kena yakin bahawa Tuhan itu tidak bersifat dengan sifat baharu. Sebagaimana makhluk. Hmm. Jadi ini sebenarnya sifat yang mustahil bagi Tuhan. Ada permulaan, itu adalah sifat yang mustahil bagi, bagi Tuhan. Jadi okay. kita yakin, kita berpegang bahawa mustahil Tuhan bersifat dengan sifat hudus. Iaitu sifat ada permulaan. Okay. Okay. Kemudian satu lagi waturu ul Adam, yaitu datangnya binasa dengan makna akhirnya Tuhan binasa itu juga lah sifat yang mustahil bagi Tuhan lawan kepada sifat bakok. Jadi kita kena yakin kita percaya bahawa Tuhan bersifat dengan bakok kekal tidak ada akhir dan mustahil Tuhan bersifat dengan waturu uh, Adam yaitu yeah. binasa. Yeah. Okay. Baik. Seterusnya kita pergi kepada dalil. Ah. Kita pergi kepada dalil. Okay kerana keyakinan kita yang pertama berkenaan dengan sifat yang wajib bagi Tuhan, yang kedua berkenaan dengan sifat yang mustahil bagi Tuhan, yang ketiga apakah dalil kita berpegang sedemikian. Okey. Okey. Kemudian kita tengok kepada dalilun naqli li sifatil qidam. Dalil naqli ini adalah dalil daripada al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sebenarnya saya nak terangkan sedikit berkenaan dengan dalil ini Dalil terbahagi kepada dua, sama ada dalil yang kita ambil daripada Al Quran okay. atau hadis Nabi saw. Itu namanya dalil akli. Kemudian satu lagi dal, uh, dalil nakli, tadi okay. dalil nakli. Kemudian yang kedua dalil akli, iaitu dalil berdasarkan kepada akal. Jadi okay. kita ada dua dalil, dalil daripada hadis, Al Quran, kemudian dalil daripada akal. Okey. Okay. Kemudian uh, apa dalil? Tuhan bersifat dengan sifat kidam. Tuhan itu tidak ada permulaan dalil daripada al-quran adalah firman Allah oh, Subhanahu wa taala a'udzubillahi minasyaitanir rajim huwal awwal huwal awwal wal akhir dan dia ah ha, macam mana pendek je eh pendek je dialah yang awal yang tu dah cukup sebenarnya. Hmm. Dia dialah yang awal apa makna dia yang awal maksudnya sebelum makhluk ni sebelum makhluk ni ada tuhanlah yang pertama ada okey tetapi adanya tuhan itu tidak ada permulaan baik maksudnya tuhanlah yang pertama ada sebelum adanya makhluk dalam masa yang sama adanya Tuhan tidak ada permulaan. Okey. Kemudian wal akhid itu adalah dalil bagi sifat baqa. Dengan makna setelah makhluk ini binasa, Tuhan itu masih lagi kekal dan kekal selama-lamanya. Maksud itulah Tuhan yang terakhir okay. yang masih kekal setelah binasanya makhluk. itu dalam surah Al-Hadid. Kemudian daripada hadis Nabi SAW, ini adalah doa ketika mana kita masuk ke dalam masjid yang diwakilkan oleh Abu Daud, iaitu A'udhu billahi la'azim wa biwajhihi karim wa sultanihi al-qadim rajim. Aku berlindung dengan Allah yang maha agung dan dengan zatnya yang mulia wa bi sultanihi qadim dan dengan kekuasaannya yang qadim. Ha, jadi, yang kita nak nak fokuskan adalah sifat qadim iaitu kekuasaan Tuhan yang yang qadim dengan makna yang tidak ada permulaan. Okay. Dengan zat Allah Taala dan sifat sifatnya kekuasaan Allah Taala juga tidak ada permulaan. Itu sifat qadim bagi bagi Tuhan yang diambil daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik ustaz, sebelum kita sambung tentang dalil akli, ya. uh, mungkin hal in dakum as ya tulab wat talibat. ada tak soalan daripada anda semua. Adakah apa-apa soalan uh, yang boleh diajukan kepada ya. guru kita? Silakan. Kalau ada silakan. Okey, uh, Khayde Ya Muhammad Khaidir. Ada soalan? Hal ada ke soalan? Tafaddal. Ya, tafaddal ya Khaidir. Tak. Tak. Okey. Ya Anis mungkin nampak tekan mic tadi. Okey. Siapa ada soalan nak tanya? Ha. Siapa ada boleh angkat tangan. Bahasa Melayu pun tak apa. Ha. Dalam bahasa Melayu pun tak apa. Okey, okey. Anis ada? Ustaz Yeah. Okey, tafadwal. Uh, Boleh ke kalau kita tulis dalil uh, yang selain daripada yang ada dalam kitab? Ah, okey. Kan, kalau juga. macam dalam Quran kan ada banyak. Okey, yeah, betul. Cantik okay. soalan okay. ni. Okey. Okey, sebenarnya soalan bagus soalan ni. Yeah. Okay, dalil itu bila kita kata dalil terbahagi kepada dua, mm -hmm. iaitu dalil daripada naqli, Al-Quran dan juga Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian dalil akal. Dalil yang perlu kita berpegang. Uh, yang pertama dalil yang paling mudah yeah. dalil faduain dalil hmm. yang paling mudah untuk uh, lepaskan faduain kita iaitu dalil daripada akal sebenarnya okey okey maknanya ada dalil yang paling mudah bukan daripada hadis atau Al-Quran kenapa kita kata Tuhan itu wujud hmm. kenapa kita kata Tuhan itu bersifat dengan sifat qidam dengan sifat baqa dan sebagainya iaitu kerana adanya alam ini itu okay. dalil faduain yang mana yang ...paling kurang kita ada dalil itu. Kenapa kita kata Tuhan itu wujud... ...sedangkan okay. kita tak nampak Tuhan. Dalilnya ada alam ada ini. Itu dalil hmm, yang betul. paling ringkas, dalil fadu ain. Kemudian uh, lebih lagi pergi kepada dalil Fadu' Kifayah... ...dalam uh, dalil akal. Dalil akal, okay. dia ada dalil fadu ain ...iaitu alam ini menjadi tanda Allah Ta'ala itu... ...bersifat dengan wujud, qidam, bakot dan sebagainya... Okay. Kemudian uh, seterusnya dalil kifayah yang memulakan akal kita berfikir kenapa kita kata kita berpegang Tuhan itu tidak ada permulaan hmm. sedangkan kita ada permulaan kenapa Tuhan itu tidak ada akhir sedangkan kita ada akhir Betul, jadi ya. dalil akal ini uh, kita kena berfikir sementara dalil daripada al-Quran dan hadis tidak hanya terhad itu sangat-sangat banyak hmm. maknanya boleh kita ambil daripada mana-mana saja dalil daripada al-Quran sementara dalil akal ada yang khas... dan juga dalil-dalil dalil yang lain yang boleh kita fikirkan yang sesuai dengan uh, dengan kenapa kita kata Tuhan itu bersifat dengan sifat kidam dan Tuhan itu bersifat dengan sifat bahkop, yeah, mana tidak terhad kepada apa yang diberikan dalam kitab sahaja. Boleh di luar sahaja. Boleh, eh? ha, boleh. Ha. maknanya selagi mana sesuai dengan dalil akal dan juga dalil selain daripada Al Quran Hadis. Hmm apa mana saja yang kita ambil daripada al-Quran hadis yeah. menunjukkan kepada sifat-sifat yang tersebut. Bukan okay. pun Ustaz cepat mereka ni kan hafal Quran. Yeah. Jadi banyak sangat dalil yeah. ni. Betul. Nak tulis 3 4 yeah. dalil kan? Ya. Yeah. Kan kalau kita ni dah selalu tulis. Ha yeah. bagi yang lain lah pula kan. Ha yeah. okay. jadi boleh Ustaz eh? Boleh. Baik. Okey. Seterusnya Okey. Uh, okay. Dalil kenapa kita kata Tuhan itu bersifat dengan sifat kidam? Kenapa hmm. kita kata Tuhan itu tidak ada permulaan. Yang ini perlu kepada akal untuk berfikir. Okey, li'annahu ini adalah kata-kata Imam Sanusi, li'annahu laulam yakun qadiman lakana hadisan. Sesuatu itu jika dia tidak qadim pasti dia yang baru. Hmm. Jika dia tidak ada permulaan pasti dia ada permulaan. Dua sahaja. Sama ada benda itu ada permulaan ataupun benda itu tidak ada permulaan. Jadi bila kita katakan Tuhan itu jika dia tidak tidak qadim pasti dia adalah hadis pasti okay. dia ada permulaan kemudian fayaftaqiru ila muhdith dan setiap benda yang baru pasti ada yang menjadikan ya yeah. okey mustahil kalau kita kata skrin TV ini tiba-tiba ada tanpa mm, betul. ada yang mencipta tanpa ada yang membelinya membawanya kat sini tiba-tiba yeah. sahaja ada pen ini kitab dan sebagainya pakaian kita semua ni tiba-tiba ada dengan sendiri itu adalah perkara yang tidak dapat diterima oleh akal kerana apa asalnya semua ini tak ada Ya. diri kita tak ada skrin ni tak ada seri pentas ni tak ada bila adanya sesuatu daripada tidak ada pasti ada yang menjadikan betul. jadi jika Tuhan itu baharu asalnya tiada kemudian ada ada permulaan pasti ada yang mencipta menjadikan Tuhan ya, kemudian betul. bawa kepada uh, fayal zamud dauru tasalsul bawa kepada Daud Daud ini sesuatu yang berpusing tasalsul sesuatu yang bersambung-sambung bersambung-sambung contoh jika Tuhan itu baru, ada permulaan Siapa yang menjadikan Tuhan Kerana setiap hmm. benda yang baru ada yang menjadikan, yang mencipta Kemudian yang mencipta Tuhan Mestilah dia juga ada, ada dia yang cipta. mencipta Betul. Ya. Jadi itu adalah bawa kepada Kita kata sebagai Kita kata sebagai tasalsul Contohnya Tuhan A dijadikan oleh Tuhan B Tuhan B dijadikan oleh Tuhan C C dijadikan oleh D dan seterusnya sampai betul. tidak ada tidak ada penamaknya itu akal kita tidak dapat menerimanya betul okey contohnya kita kata kita daripada ibu ayah kita seterusnya kepada datuk nenek kita dan seterusnya sampailah kepada penamaknya adalah berakhir dengan yeah. nabi adam alaihi nabi adam dijadikan daripada tanah dan tanah dijadikan daripada benda yang tak ada Allah jadikan tanah yeah. okey jadi maknanya ada penamaknya jika tuhan sedemikian bermakna Benda itu adalah benda yang mustahil Kerana bersambung-bersambung-bersambung-sambung Tanpa ada penamat Itu adalah perkara yang mustahil Itu namanya tasalsul. Kemudian daud berpusing Contohnya hmm. Kita katakan ayam Ayam ini daripada sebiji yeah. telur Telur itu daripada mana? Telur itu daripada ayam itu sendiri Betul Jadi itu perkara yang akal kita tidak dapat menerima hmm. Ayam itu daripada telur Telur itu daripada mana? Sepatutnya daripada ibu dia Betul Tetapi daripada Ayam yang lahir daripada telur itu hmm. Berpusing Bermakna Tuhan A dijadikan oleh Tuhan B Tuhan B dijadikan oleh siapa? Bukan Tuhan C Tuhan B dijadikan oleh Tuhan A e itu balik hmm. ha, Itu berpusing Itu adalah perkara yang mustahil Kita nak katakan bahawa Mustahil Tuhan itu ada permulaan Kerana jika Tuhan ada permulaan Bawa kepada uh, daud ataupun tasasul okay. Yang mana daud ini perkara yang mustahil Berpusing macam tu Dan juga tasasul juga adalah perkara yang mustahil Itu dari segi akal Memerlukan hmm. akal untuk berfikir Baik. Kerana setiap kita ada permulaan Betul itu yang biasa. Kita hmm. ada permulaan, segala apa yang ada dengan kita semua ada permulaan. Tapi bila kita katakan, kenapa Tuhan itu tidak ada permulaan? Okay. Kerana setiap yang ada permulaan, pasti ada yang mencipta, menjadikan. Oh, yeah. Dan yang mencipta jika yang mencipta Tuhan, sudah tentu yang mencipta itu juga adalah Tuhan. Yeah, betul, okay. Dibawa kepada daud dan juga tasal sol yang mana kedua-duanya adalah perkara yang musahil. Jadi kita putuskan bahawa... Tuhan tidak ada permulaan. Okey, baik Ustaz, okay. sebelum kita nak sambung lagi kita punya kelas, okay. kita tanya dulu, adakah murid-murid uh, kita ada yang tak faham tentang apa yang telah Ustaz bicarakan? Okay. Kalau tak faham boleh terus tanya. Okay. Hal fahimtum yeah. ma sharahtu lakum? Ya, yeah. anifa. Faham tak apa yang Ustaz terangkan? Mungkin ada yang keliru sikit ha. ke kan? Boleh tanyakan terus. Okay. Silakan Khairil. Okay. Okey, buat? Fahimna ya Ustaz. Okey, kita ambil Khairil dulu. Silakan okay. Khairil. Okay. Khairil okay. okay. Okey. Hal fahim tak? Oh. Fahim ta. Faham eh? Okey. Okay. Ada soalan apa-apa tak yang ada ingin diajukan nak, kepada nak, ustaz? Nak tanya? Tak? okey. Okay. Anis, hal ada ke soal ya Anis? Hal ada ke soal? Tak Tak? Okey. Okey, Amalin? Ada soalan? Tak, tak ada. Tu. Ya, okey, oh, okay. okay. Jadi mungkin kita okay, boleh teruskan. Okay, okay. kita teruskan. Okey, yang terakhir adalah berkenaan dengan dalil nakli dan akli bagi sifat baqa. Okey, ustaz. Kita bermula dengan sifat wajib, kemudian lawan bagi sifat wajib iaitu sifat mustahil dan kita berakhir apa dalil sifat-sifat okay. yang demikian itu. Jadi, sifat yang uh, sifat baqa ini dalil daripada al-Quran iaitu sama dalil tadi huwal awwal wal akhir, Tuhanlah yang pertama dan Tuhanlah yang yang terakhir. Yeah. Kemudian daripada uh, dalil daripada al-Quran juga wayabqa wajhu rabbika dan kekal wajah Tuhanmu. Wajah dengan makna zat, kekal zat Allah Taala. Itu dalil menyatakan bahawa zat Allah Taala kekal. Okey, kemudian dalil akli bagi sifat baqa, yakni payah sikit, iaitu li'annahu law amkana ay yalhaquhul adam. Jika Tuhan itu boleh menerima binasa. Maksudnya suatu masa Tuhan tu binasa sebagaimana suatu masa kita akan binasa, kita akan binasa kita akan mati jika Tuhan itu boleh menerima binasa lantafa anhum kidam Ternafi sifat kidam daripada Tuhan kenapa likawni wujudihi haina idzin yasiru jaizan kerana wujudnya Tuhan adalah wujud yang harus maksudnya Tuhan juga boleh menerima ada, Tuhan juga boleh menerima tiada. Dan sesuatu yang boleh menerima ada, menerima tiada ini, sesuatu yang harus. Bagaimana wujud kita boleh menerima ada dan boleh menerima tiada. Okay. Dan sesuatu yang boleh menerima ada dan tiada ini, wal jaizu la yakunu wujudu illa hadithan. Boleh menerima ada dan tiada bermula dengan tiada. Jadi okay. akhirnya, Tuhan bila dia itu boleh menerima binasa, akhirnya dia adalah tidak bersifat dengan sifat kidam macam tu. Okey baik ustaz kita pun sebelum uh, sebelum kita ya. nak qabla an nantahi dirasatina mungkin okay. khulasah min al ustaz uh, li tulab khususnya li tulab okay. an madah uh, turas dirasah islamiah. Okay. ya ustaz. Jadi apa yang telah kita belajar tadi uh, iaitu kita telah mempelajari berkenaan dua dengan dua sifat Tuhan iaitu sifat qidam dan juga sifat baqa. Di sini apa yang kita nak fokuskan adalah berkenaan dengan sifat itu sendiri kemudian lawan bagi sifat itu dan berakhir dengan apa dalil yeah. yang kita kita katakan Tuhan bersifat dengan sifat kidam dan Tuhan bersifat dengan sifat baqa. Jadi itu tiga perkara yang penting, sifat itu sendiri, lawan kepada sifat itu dan juga apa dalil daripada al-Quran, daripada hadis dan juga dalil daripada akal kita mengatakan sedemikian. Okay. Kerana akidah ini adalah tiga perkara. Yang pertama pegangan kepercayaan kita yang kukuh yang bertepatan dengan hakikat yang sebenar. Yang akhir sekali, andalil berdasarkan kepada dalil-dalil. Baik Ustaz. Okay. Terima kasih Ustaz kerana sudi okay. berkongsi ilmu dengan kita semua pada hari ini. Dan juga terima kasih kepada pelajar-pelajar kami. enam okay. orang di sini. Terima kasih. Dan juga kepada anda yang di rumah. Terima kasih juga. InsyaAllah kita jumpa lagi pada masa yang akan datang. Assalamualaikum okay. warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Wang Saidi bin Wan Yahya Ayah kepada Wan Ahmad Numan Calon SPM 2021 Saya berharap Numan dan kawan-kawannya Dipermudahkan segala urusan Dan diberi kelancaran menghadapi SPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh warahmatullahi saya Datinu Haslina binti Abdullah Ibu kepada Nurul Izzah Akilah binti si Mustafa Harapan saya untuk anak saya Dan juga rakan-rakan anak saya Yang bakal modul SPM 2021 Dengan norma yang baru Agar anak-anak semua dapat menjawab dengan baik Dan mendapat keputusan yang semula Doa restu Ibu bapa sentiasa mengiringi anak-anak untuk mencapai keputusan kecemerlangan yang disasarkan.